Assalamualaikum Yoshmina. Apa khabar semua? Harapnya semua dalam keadaan yang baik, sentiasa dimurahkan rezeki dan diberi kejayaan di dunia dan akhirat. Okey, hari ni kita nak borak pasal ramalan ataupun prediction untuk bounty terbaru Cruise Ride Pirates selepas tamatnya Perang Wano. Yang mana untuk dalam video sebelum ni aku dah pernah buat prediction bounty terbaru untuk karakter Luffy, Zoro, Sanji, Kid, Killer dan juga Law. Tapi untuk dalam video kali ni aku memang nak buat khas untuk prediction bounty terbaru untuk kru Cruise Ride Pirate. Dan aku rasa mungkin masih lagi belum terlambat lah kot untuk aku buat konten ni, walaupun kita semua tahu berkemungkinan besar bounty terbaru untuk mereka semua selepas berjaya memenangi Perang Wano akan direvealkan untuk dalam chapter minggu ni. Tapi aku rasa masih sempat lagi lah kot untuk aku sharekan pendapat berapakah bounty terbaru yang bakal diperoleh untuk kru-kru Straw Hat Pirates. Macam biasa untuk dalam video kali ni semuanya hanyalah pendapat aku semata je. Kalau korang tak bersetuju ataupun korang ada pendapat lain ke apa, just drop je komen dekat bawah, ok? Tanpa melengahkan masa, jom kita start sekarang. First of all, kita akan fokuskan dulu dekat anggota terbaru untuk Straw Hat Pirate iaitu Jinbei. Macam apa yang kita tahu, Jinbei telah pun official menjadi sebahagian kru Straw Hat Pirate sewaktu mereka baru je nak memulakan pergerakan bagi menyerang Onigashima. Dan sewaktu sedang berlangsungnya Perang Wano, Jinbei telah pun berhadapan dengan salah seorang anggota Tobi Roppo iaitu Wospu. Malam untuk dalam pertarungan di antara diorang berdua ni lah terlalu banyak gila info-info yang cukup menarik dan cukup penting telah pun diberikan. Antara perbualan yang paling hangat telah dikatakan dalam pertarungan di antara mereka berdua dan tentulah berkaitan pasal rahsia Devil Fruit punya Luffy iaitu Gomu Gomu no dan juga tentang Sun God Nika. Dan akhirnya Jinbei telah pun berjaya untuk menewaskan Wospu menggunakan serangan Fishman Karate, Ultimate Teknik, Gargoyle Taifis. So kemenangan Jinbei ni merupakan kemenangan pertama untuk beliau lah sebagai salah seorang anggota Straw Hat Pirate. Jadi kita dapat tengok bounty pertama Jinbei telah pun direvealkan sebanyak 76 juta berry sewaktu Jinbei masih lagi bersama dengan San Pirate. Lepas dari itu bounty Jinbei telah pun meningkat sebanyak 250 juta berry. Manakala bounty semasa Jinbei sekarang ni adalah sebanyak 438 juta berry. Jadi aku berpendapat selepas tamatnya Perang Wano, bounty Jinbei akan meningkat sebanyak anggaran 450 juta ke 600 juta berry. Sebabnya aku tak rasa bounty Jinbei akan meningkat dengan cukup banyak selepas tamatnya Perang Wano, disebabkan ini merupakan penampilan sulung untuk Jinbei bersama dengan Straw Hat Pirate. Dan opening untuk Jinbei pun hanyalah salah seorang anggota Tobi Roppo iaitu Wospu. Jadi untuk karakter Jinbei sewaktu dalam Perang Wano bukannya dia tenggelam ke apa tau, cumanya karakter Jinbei bukannya tumpuan yang cukup besar untuk dalam perang kali ni. Seterusnya adalah karakter Franky, yang mana untuk dalam Perang Wano Franky juga telah berhadapan dengan salah seorang anggota Tobi Roppo iaitu Sasaki. Dan Franky telah pun berjaya menewaskan Sasaki menggunakan serangan Radical Beam tepat ke arah tubuh Sasaki. So untuk dalam match di antara Franky menentang Sasaki, Franky memang 100% telah pun menggunakan kekuatan General Franky untuk dalam pertarungan kali ni. Macam apa yang kita tahu, bounty pertama untuk Franky adalah sebanyak 44 juta berry selepas insiden dekat Enies Lobby. Lepas dari itu bounty Franky telah pun meningkat sebanyak 94 million berry sampailah sekarang ni. Jadi aku berpendapat berkemungkinan bounty terbaru untuk Franky selepas tamatnya Perang Wano akan meningkat sebanyak 170 million berry ke 300 million berry. Aku dapat rasakan harga yang aku anggarkan untuk bounty terbaru Franky ni aku rasa memang cukup logik dan valid lah selepas apa yang telah dilakukan oleh Franky untuk dalam Perang Wano. Yang ketiga pula adalah karakter Nico Robin. Aku memang cukup excited tau kalau nak borak pasal bounty terbaru untuk karakter Robin. Sebabnya macam apa yang kita tahu, Robin memang cukup wanted, memang diburu sejak dari dulu lagi oleh World Government. Selepas ancaman Luffy, aku berani cakap untuk dalam kru Straw Hat Pirates sebenarnya ancaman Nico Robin memang cukup berbahaya untuk World Government disebabkan Nico Robin merupakan antara survival dari Puak O'Hara yang mana Robin mempunyai kemahiran untuk membaca poneglyph. So bagi aku, kalaulah bounty Robin meningkat sebanyak 1 bilion ke atas sekalipun, aku rasa tak heran pun, tak pelik langsung pun kalau bounty Robin meningkat dengan cukup mendadak selepas tamatnya Perang Wano, meskipun musuh yang Robin telah hadapi hanyalah salah seorang Tobi Roppo iaitu Black Maria. Tapi disebabkan ancaman yang mampu diberikan oleh Robin terlalu besar untuk World Government, jadi aku berpendapat berkemungkinan besar bounty terbaru Robin akan meningkat sebanyak 400 million ke 1.4 bilion berry. Walaupun jumlah anggaran bounty yang aku letakkan untuk karakter Robin ni sebenarnya agak terlalu tinggi kan, tapi kita jangan pelik tau, dan tak mustahil langsung kalau bounty Robin akan meningkat dengan cukup mendadak melebihi 1 bilion berry disebabkan ancaman yang mampu diberikan oleh Robin terhadap world government. Manakala untuk karakter Brook pula, aku tak rasa bounty beliau akan meningkat terlalu banyak sangat selepas tamatnya perang disebabkan Brook antara karakter yang tak diberikan pertarungan satu lawan satu untuk perang kali ni. Tapi meskipun Brook tak ada opening yang tersendiri untuk dalam perang kali ni, tapi Brook tetap memainkan peranan yang cukup penting sebagai backup untuk menewaskan kuncu-kuncu Kaido yang ada dekat sana. Jadi kita dapat tengok bounty pertama untuk Brook adalah sebanyak 33 juta berry dan selepas sirah itu bounty Brook telah pun meningkat sebanyak 83 juta berry. Jadi aku berpendapat mungkin bounty Brook akan meningkat sebanyak 100 juta ke 200 juta berry selepas tamatnya perang Wano. Untuk karakter Chopper pula, aku sebenarnya kadang-kadang rasa bersalah juga tau nak predict untuk bounty terbaru Chopper selepas tamatnya perang Wano. Kadang-kadang kita nak bagi lebih, tapi disebabkan selagi diorang menganggap Chopper ni hanyalah haiwan peliharaan untuk Straw Hat Pirate je, selagi tu dah bounty untuk Chopper akan banyak takat tu je, tak lebih dari 1000 berry. Aku rasa kalau nak beli coki-coki gunakan harga bounty si Chopper ni pun belum tentu lepas lagi tau. Silap-silap kena hutang dulu dekat kedai Uncle Mutu dekat depan rumah aku ni. Tak ke pasal-pasal kena hutang pula. Tapi tak apa, untuk bounty Chopper ni kita akan buat special sikit. Aku akan buat dua prediction untuk bounty Chopper. First, kita akan bagi harga Chopper sebagai haiwan peliharaan. Yang kedua pula, kita akan bagi anggaran andai kata orang dah buka mata nampak Chopper ni sebagai satu monster ataupun doktor untuk kru Straw Hat Pirate. So untuk karakter Chopper, sewaktu dalam perang Wano, dia sama juga macam karakter Bro, yang mana diorang tak terlibat dalam pertarungan satu lawan satu. Cumanya untuk karakter Chopper ni, dia adalah juga lawan untuk pada awalnya tau. Dia lawan bukan cacalan orang, dia lawan dengan Commander Beast Pirate iaitu Queen, tapi dia lawan sekejap lah, tu pun awal-awal baru nak start perang. Lepas dari itu dia main peranan yang lain pula, dia tak ada pun sertai pertarungan ke apa. Tapi apa yang menariknya untuk karakter Chopper, sewaktu dalam perang Wano dia telah memainkan peranan yang cukup besar bagi menghasilkan antidot bagi menyembuhkan ke semua mangsa-mangsa, tak kiralah geng samurai ataupun musuh sekalipun yang telah terkena efek virus yang dihasilkan oleh Queen. Dan aku berani cakap karakter Chopper antara MVP untuk dalam perang kali ni, sama macam karakter Tama. Jadi kita dapat tengok bounty pertama untuk karakter Chopper hanyalah sebanyak 50 berry je, dan selepas dari itu bounty Chopper hanya meningkat sebanyak 100 berry saja. Tu aku rasa kalau nak beli aiskrim pedal pop pun aku rasa tak lepas tu, memang tak lepas. So aku berpendapat kalau lah diorang masih lagi memandang Chopper hanyalah sebagai haiwan peliharaan untuk Straw Hat Pirate sahaja, berkemungkinan bounty Chopper hanya akan meningkat sebanyak 200 ke 500 berry saja. Tapi kalaulah akhirnya diorang telah pun sedar yang Chopper merupakan doktor dan juga monster yang mampu bagi ancaman sewaktu dalam pertarungan, aku yakin sangat bounty Chopper layak sebanyak lebih 100 juta ke 250 juta berry. Aku yakin sangat kalau ikutkan bounty sebenar Chopper sebagai salah seorang kru untuk Straw Hat Pirate, bounty beliau dah memang cukup layak dinaikkan lebih dari 100 juta berry. Untuk karakter Usopp pula, kalau ikutkan Usopp telah pun bergandingan dengan Nami bagi berhadapan dengan gandingan adik-beradik Tobi Roppo iaitu Page 1 dan juga Ulti. Cumanya untuk match diorang ni bagi aku lebih kepada main kejar-kejar tau. Diorang lebih banyak berlari dari bertarung. Tapi last-last Nami adalah juga bertarung satu lawan satu dengan Ulti. Manakala untuk Page 1 pula, dia awal-awal lagi dah kena KO selepas kena bantai dengan Big Mom. So aku boleh katakan untuk dalam perang Wano, peranan untuk karakter Usopp lebih kepada backup untuk karakter-karakter yang lain. Jadi bounty pertama untuk karakter Usopp adalah sebanyak 30 million berry, dan selepas insiden yang telah berlaku dekat Dressrosa, Usopp terus dikelas sebagai God Usopp dan bounty beliau telah meningkat sebanyak 200 million berry. Part ni memang cukup mengejutkan untuk bounty terbaru Usopp. Jadi aku berpendapat bounty terbaru untuk Usopp akan meningkat anggaran sebanyak 250 ke 300 million berry. Tapi aku rasa berkemungkinan bounty Usopp tak akan melebihi 300 million berry disebabkan role untuk karakter Usopp bagi aku tak adalah terlalu besar sangat untuk dalam perang Wano. Yang terakhir pula adalah Nami. Apa yang menariknya untuk Nami dalam perang Wano, akhirnya Nami telah pun berjaya untuk mendapatkan Zeus dari Big Mom sebagai senjata terkuat yang dia ada, dan Nami telah pun berjaya untuk menewaskan Ulti menggunakan serangan yang telah dilakukan bersama dengan Zeus. Jadi bagi aku untuk karakter Nami lepas ni dah memang boleh diharapkan menyebabkan Law untuk berhadapan dengan oponen-oponen yang lebih kuat dari sebelum ni. Yalah, Nami pun dah ada Zeus bersama dengan dia, so aku rasa ni merupakan satu level up yang cukup bagus lah untuk karakter Nami. Jadi bounty pertama untuk karakter Nami adalah sebanyak 16 million berry, dan selepas itu bounty Nami telah pun meningkat sebanyak 66 million berry. Jadi aku dapat rasakan berkemungkinan besar bounty Nami akan meningkat sebanyak 100 million ke 200 million berry selepas tamatnya perang Wano. Bagi aku, karakter Nami memang cukup deserve lah kalau bounty dia meningkat melebihi 100 million berry. Lagi-lagi Nami pun dah ada Zeus bersama dengan dia kan, so aku rasa tak adalah pelik sangat pun kalau bounty Nami meningkat sebanyak macam itu. Jadi aku rasa tu je lah kot pendapat aku untuk dalam video kali ni. Macam apa yang aku pernah cakap untuk dalam video-video sebelum ni, kalau lah prediction aku ni salah ataupun tak sama dengan bounty baru yang diorang akan dapat ke apa, aku tak kisah pun, dan nama pun prediction pendapat aku sendiri. So kita santai je, ok? Macam biasa, kalau korang ada pendapat lain ataupun korang tak bersetuju dengan pendapat aku ke apa, just drop je komen kat bawah, ok? Kita share-share pendapat. Jadi aku rasa sampai sini je lah kot video kita untuk kali ni. Aku harap korang semua enjoy dan penyampaian aku jelas. Teruskan support Faiz di studio untuk mendapatkan 250,000 subscribers dalam tahun ni. Aku nak minta maaf sangat kalau aku ada buat salah, tersilap cakap, terkasar bahasa. Aku nak minta maaf sangat, aku hanya manusia biasa, tak lari daripada kesilapan. InsyaAllah kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum, bye-bye.